Assalamualaikum, Mr. Khalifah. Apa khabar? Hari ni, teacher nak buat eksperimen. Tapi sebelum tu, teacher nak tanya siapa yang cerita buah? Ha, Allah kan yang cerita buah. Kan Allah dah cakap dalam surah Al-Imran ayat 191. Allah cakap, tiadalah engkau menciptakan dini dengan sia-sia. Ha, macam buah Allah cipta tiada sia-sia. Ha, okey, Khalifah nak tengok eksperimen teacher buat tenggelam dan timbul tau. Okey, jom kita tengok eksperimen. Khalifah, teacher nak masukkan buah oren dalam air. Ha, tengok. Timbulkan buah ni. Nak tahu tak sebab apa dia timbul? Sebab Allah bagi jeket pada buah oren ni. Ha, jom. Teacher nak kupaslah jeket buah oren ni. Ha, tengok. Teacher dah kupaslah. Teacher masukkan buah oren dalam air. Loh, tenggelamlah buah oren tu. Ha, subhanallah, hebat kan Allah. Dia tidak mencipta sia-sia. Terima kasih Allah.